you punya bapa, you punya mak, dia cakap itu gagak akan cucuk you punya mata, dia akan plug dia akan tarik punya mata, lepas tu burung helang punya anak akan makan itu mata. Yesus Kristus. Hari ini kita telah bincang tentang responsibility ataupun tanggungjawab sebagai husband, sebagai seorang suami. Apakah you punya tanggungjawab? Kita nak tengok apa husband setengah yang pertama punya orang buat. Ini Adam, apa dia buat dalam Kejadian 3:12. Dia kata, Tuhan, perempuan yang kamu bagi telah bagi saya ini, saya sudah makan. Sekarang dia cakap, Tuhan, you punya masalah. Lepas tu dia cakap, you punya ni, isteri yang kamu bagi kepada saya, itu punya masalah, saya sudah jadi macam ni. Ini suami, kalau you pergi buang macam ni, you punya responsibility atau you punya tanggungjawab kepada orang lain, bungkus you. Sekarang apa you kena buat? Apa yang ini Adam, kalau dia boleh buat, hal itu sudah buat. Apa dia? Tolong, sorry Lord, Tuhan, maafkan saya sudah buat salah. Kalau dia buat macam ni dalam Yesus Kristus, dalam perjanjian baru, darah Yesus Kristus akan cuci you kamu. Lepas tu kita boleh start balik. Jangan bagi you punya tanggungjawab, buang you punya tanggungjawab pasal dia, pasal ni semacam ni. Jangan buat macam ni. Ini you punya husband, you very important. Kalau kamu tak buat benda ni, setan akan masuk melalui kamu, akan hancurkan keluarga kamu. Pertama dia akan hancurkan you. Lagi satu, dia kata husband, dia cakap suami love, kasih you punya isteri. Dia kata bagaimana dia kasih? Dia cakap seperti Yesus Kristus telah kasih kepada dia punya gereja, dia telah bagi dia punya hidup. Dan sebagai you husband, sebagai suami, you kena ajar firman Yesus Kristus kepada you punya isteri. Bukan pastor, bukan itu lah dia boleh ajar lah, tapi you kena guide dia. Kamu telah jalankan dia, dan lepas tu kamu kena, dia punya pemikiran itu kamu kena bawa dalam Yesus Kristus. Itu tanggungjawab kamu. Bukan satu kali saya sudah cakap, satu kali saya sudah baca itu, saya punya wife boleh. Tak ada. Kamu kena guide dia, kamu kena bimbing dia. Ini you punya kerja. You punya kerja, you husband. Nombor 2, you wife, you isteri. Dia kata isteri, kamu kena patuh kepada you punya husband, mengikut Yesus Kristus, bukan mengikut dia punya suka. Kalau husband you, kalau you punya suami cakap suruh buat benda yang salah, jangan buat. Benda yang salah jangan buat, tak boleh buat. Tetapi kamu kena patuh kepada suami you, mengikut Yesus Kristus. Okay? Dan dia cakap husband, husband dia cakap, saya percaya dia, you punya husband atau you punya suami you, kalau dia nak percaya dalam hati dia, saya punya isteri banyak bagus. Bolehkah you punya husband cakap tu? Kalau tak boleh cakap, kamu kena kaji you. Kamu kena kaji, adakah saya buat apa Yesus Kristus suruh saya buat? Pergi baca dalam Proverbs 31, bagaimana untuk jadi isteri yang bagus. Dekat sini, anak dia pun dia cakap, bangun pagi cakap, saya punya mak banyak bagus. Suami pun dia cakap, saya punya isteri banyak bagus. Adakah you punya suami cakap macam ni? Kalau wife, kalau tak cakap macam ni, you perlu pergi baca ini Proverbs 31, buat. Dan bagaimana kita nak buat? Kita kena panggil nama Yesus Kristus. Kita sendiri tak boleh buat. Jadi kita punya kuasa datang daripada Yesus Kristus. Nama Yesus Kristus, darah Yesus Kristus. Buatkan saya suruh buat benda ni, Lord Yesus Kristus. You kena tanya Yesus Kristus, dia akan buat untuk kamu. Okay. Sebagai satu bapa, ibu bapa, you kena ajar you punya anak. Dalam Proverbs 22:6 dia kata, dia cakap suruh ajar you, latih you punya anak, dia dari masa kecil, latih dia supaya bila dia besar dia takkan pergi jauh. Kita bila sudah jadi teenager, bila sudah jadi remaja, bila dia jadi remaja, dia punya otak macam ni lah, dia buat benda-benda macam dia. Tetapi tak boleh pergi jauhnya, pasal firman Yesus Kristus akan kerja dalam dia akan tak boleh pergi jauh, dia akan datang baliknya. Tapi you sebagai ibu bapa, you kena train dia, you kena latih dia dalam Yesus Kristus. Dan dia cakap macam-macam you kena macam mana latih. Deuteronomy 6:7 dia kata, bila kamu duduk, bila kamu jalan, bila kamu baring, kamu ajar Yesus Kristus kepada dia. Macam mana you kena ajar dia? Diligently, bukan lepas-lepas. Macam ni, you kena buat macam-macam. Yesus Kristus akan bagi you minda macam mana ajar anak kamu. Kalau kamu tak buat ni, ini responsibility kamu. Kamu kena jawab atas di depan Yesus Kristus. Dan lepas tu ini anak, ini anak bila dia sudah besar, dia sudah cakap, saya sudah sekarang ada PhD, saya sudah ada degree. Saya punya bapa sudah tua, saya punya ibu sudah tua, sudah nyanyuk lah, saya tak mau dengar dia lah. Bukan, kalau you buat macam ni, ini dalam Proverbs dia cakap,
Proverbs dia kata, dalam Proverbs 30:17 kata, the eye of a mocker of his father. Dia cakap kalau you pergi cakap buruk pasal you tak hormat you punya bapa, you punya mak, dia cakap itu gagak akan cucuk you punya mata, dia akan plug dia akan tarik punya mata, lepas tu burung helang punya anak akan makan itu mata. Ini akan jadi kepada kamu. Apa maksudnya? Ini maksudkan itu bila kamu tak hormat you punya ibu bapa, you tak boleh nampak itu hantu, itu iblis akan tutup your mata, you tak boleh nampak. You mungkin akan ada PhD tapi you akan jadi buta dalam alam roh. Kamu tak boleh nampak. Jadi hidup kamu tak boleh banyak. Hidup kamu adalah pendek. Tolong you boleh panggil nama Yesus Kristus. Yesus Kristus, Yesus Kristus, buatkan saya honor, hormat ibu bapa saya. First important. Jadi kalau ada apa-apa you boleh panggil saya, pergi ke TikTok saya, profile saya, boleh panggil untuk Godly Counsel.